Berita gembira buat penarik beca di Terengganu apabila nasib mereka terus dibela pelbagai pihak dan agensi sekaligus membolehkan mereka meneruskan kelangsungan hidup. Golongan penarik beca antara komuniti terkesan pendapatan, ekoran perkhidmatan menggunakan kekuatan tulang empat kerat itu kini kurang permintaan. Selepas terkesan dengan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP bagi mengelak penularan COVID-19 sejak Mac tahun lalu, kini golongan rata-rata berusia lewat 60-an hingga 80-an itu berdepan dengan musim tengkujuh yang menyukarkan mereka keluar mengayuh bagi mencari rezeki. Menyedari keadaan itu, Terengganu Incorporated Sdn Bhd atau Terengganu Inch tampil mengulurkan bantuan musim tengkujuh kepada penarik beca menerusi program Sentuhan Monsun di pesisir Payang hari ini. Presiden yang juga pengarah eksekutif Terengganu Inch, Burhanuddin Hilmi Mohamed Elias Harun berkata, pihaknya menyediakan peruntukan RM10,000 bagi melaksanakan program khidmat sosial masyarakat atau CSR bersama penarik beca itu. Dia ada motor. Ha, dia ada motor.